Developer, hati-hati. Leaking lah guys. Ni mesti inspector dah scan thermal. So dia dah tampal stiker leaking. Kawasan perumahan baru tapi ada leaking. Tak apalah, kita check sekali. Inspector, saya bisa dengar something kat sini. Bunyi. Uish, ni kenapa buat apa ya? Ni sebab dia punya pemasangan inverter ni tak betul lah. Dia tak betul lah. Weh, dia berbunyi lah guys. Lah guys. So macam ni. Macam ni bukan macam ni guys. Let LSB secure your investment.